perkara yang mudah untuk memasuki mana-mana tanah rancangan Felda untuk menyampaikan ceramah. Kerana kekangan yang kita hadapi. Sebab itu, petang tadi program kita di Felda yang berhampiran kita tak boleh buat dan dipindahkan kemari. Dan saya sangat memahami sebab-sebab kenapa satu-satu program itu tidak boleh diadakan. Felda ini merupakan talian hayat bagi Barisan Nasional. 317 tanah rancangan Felda seluruh negara. Ada 112,635 orang pemeroka. Ada 1.6 juta warga Felda. Ditubuhkan 1956 di bawah Akta JSA Group Settlement Act 1960. Yang penempatan ini adalah merupakan simpanan tetap bagi Barisan Nasional dan mereka cuba pertahankan sampai hari ini. Maka sebarang aktiviti yang nak dijalankan di tanah rancangan Felda, utamanya membabitkan parti-parti pembangkang akan dihalang. Bagaimana cara pun bagi memastikan penyaluran maklumat tidak boleh sampai kepada para pemeroka. Ramai di kalangan pimpinan-pimpinan parti-parti pembangkang yang dihalang, ditangkap. Tuan Haji Suhaimi Said, peguam yang mempelopori usaha-usaha memperjuangkan hak pemeroka di tahun-tahun 80-an dan awal 90-an, dua kali merengkuk di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri kerana isu Felda. Saya sendiri beberapa kali ditangkap. Yang paling akhir saya ditangkap di Felda Lembah Kelau. Kononnya saya telah melanggar Akta JSA dan dituduh kerana menceroboh di kawasan Felda. OSPD daerah Raub yang bertemu dengan saya dalam lokap, dia bagi tahu bahawa Felda ni ada tuan dia. Dia kata tuan dia pengurus. Oleh kerana saya masuk di Felda Lembah Kelau itu tak minta izin daripada pengurus, saya dianggap menceroboh. Kalau logik daripada OSPD itu boleh digunakan, maka saya nak balik rumah saya di Felda pun kena minta izin dengan pengurus. Kalau saya tak minta izin dengan pengurus, saya boleh didakwa kerana menceroboh. Itu logik OSPD daerah. Bukan ketua balai, bukan konstabel, tapi OSPD, tuan-tuan. Inilah akibatnya apabila kita tidak memahami bahawa negara kita ada undang-undang, ada peraturan yang digubal begitu lama. Perlembagaan Persekutuan Pasal 10 memperuntukkan secara jelas kebebasan berhimpun, bersuara dan menyokong mana-mana parti politik yang sah. PAS bukan parti komunis. PAS parti yang berdaftar sejak tahun 1951 yang membolehkan PAS bergerak di mana-mana premis yang dibenarkan, sama ada di tempat-tempat awam maupun di premis parti, kerana dia sebuah parti yang sah. Sebab itu bila ceramah-ceramah kita diganggu dan kita cabar
mereka di makam.